Okay, so kita dah start buka kita dah start buka kereta ni. Untuk part 3 kita akan buka dulu. Kita buka Aisam dulu. Lepas tu kita buat dulu dia punya banana ni. Okay. So lepas tu kita, dalam masa sama kita dah siapkan Jeep dia. Kita buka head dengan tukar dia punya connector. Okay. So exhaust. Okay, exhaust dia 2 inci. 2 inci 1.6. Exhaust standard dia 1.6. Okay, absorber pakai premium premium absorber. Terbaik juga cun Bawa pun sedap lah. Nanti kita pakai lah, tengok macam mana yang boleh buat cantik dia. Okay, so kita dah buka. Kita dah buka dah dia punya ni. Ni dia punya oil pump. Ni dia punya mikrofon Boleh lah nak nyanyi-nyanyi pun. Cinta Pantai Merdeka pun boleh, tak ada masalah. Ni dia punya stick. Okay, dia punya stick. Yang ni dia punya full, yang ni dia punya low. Okay, maknanya low dia pun banyak lagi maknanya kalau low pun dia masih lagi jumpa, dia masih lagi sedut. Okay. So engine baru tengok tu. Tak ada kerak-kerak, tak ada kerak-keraknya, tak ada minyak hitam pun cun lah. Tapi dia punya skru alah halusnya, halus. Dia punya padan lah dengan NA. Okay. Mana tak nampak ni. Dia punya connecting rod dia. Nanti kita buka tengok Okay. Cun saja ni. Nanti kita turunkan dia punya CR lah, compression ratio. Okay. Kita sendiri yang tengok enjin ni pun rasa sayang nak buat ni. Tapi owner tak apa bang, buat je. Owner cakap buat, kita pun buat Tapi kita sendiri pun rasa sayang nak buat. Okay, so kita nak buat dulu dia punya dia punya mold untuk ni. Okay, ni sama dia punya Honda CRZ pun sama je. Okay, kita buat ni dengan tebur, kita pakai tebur ball bearing lah. Okay. Setup dia macam tu lah. Okay, so tak ada apa. Beres tengah buat ni bang. Tengah nak fitting banana. Lepas fitting banana, kita buka head, tukar barang dalam. Lepas tu jalan lah progress lain. Dia punya ni mold dia. Okay, so ni adalah dia panggil, ni kita panggil dia jig ni dia punya jig lah, dia panggil je. Okay, jig ni untuk proses kita senang untuk buat banana. Sebelum kita buat banana, mesti kita kena buat jig lah. Sebab apa? Kalau katakan kita nak buat banana dekat enjin terus, maknanya kita akan ada masalah lah space. Okay, bila kita dah buat jig, jadi proses kita nak buat banana lebih senang. Sebab apa? Jig ni duduk dekat luar, jadi kita nak buat banana lebih senang. Okay. Masya Allah, bersih. Barang baru tengok tu. Tapi sayangnya ni pun baru lagi ada karat dah dalam ni macam garam gitu. Okey, kita dah buka dah. Bukan sembang bukan sembang kosong kita ada 2 pomen kita. Ni 2 So ni piston asal dia. Piston asal Honda. Tengok 700 km jalan macam ni Cun lagi. So kita tukar. Kita akan turunkan dia punya CR. Tukar root, nanti kita tunjuk beza dia. Okay, so ni dia punya head besar dia punya head. Dia punya ni valve spring dia. Okay,
Dia yang beza yang model lama dengan baru, yang Z ni, L15Z ni kita buka ni, dia punya DOS. Okey. Tapi dia punya VTEC dia single je. VTEC dia dekat apa ni? Dekat intake. Okey. Dia punya VTEC dia ni, VTEC solenoid dia dekat intake sahaja. Okey. So yang exhaust dia standard lah. Kalau kita boleh tengok dia punya ni, okey, dia punya ada satu je. Dia single loop je. Tapi yang intake dia punya tu. Okey, ni dia punya throttle body . Okey. So yang ni throttle body intake ni kita pakai itulah nanti. Ni vacuum block sini. Okey. So kita tengok yang ni VTEC trigger. Okey. VTEC solenoid dia dekat luar . Ni lubang dia. Dia masuk, lepas tu dia buka cam ni. Cun ni dia punya head. Masih baru, bersih lagi ni . Barang baru 700 km. Nanti kita pasang buat tebu . Okay, so kita sekarang ni kita dah buka dah. Kita nak tengok sebab ni first time yang Abang Turbo buat dengan tim. Jadi kita nak ukur sebab ada beberapa masalah newbies. Muskil. Sebab yang L15A dia beza L15A, L15Z dia punya spek dia lain. Dia punya blok tinggi rendah dia lain Okay, so yang ni kalau kita ukur daripada pin daripada bawah ke bawah dia 119. Jangan buat ini ujung. Ya. 118.6 118.6. Jadi kalau yang ni ada bearing. Duduk situ. 112 lebih kurang 112.5 lebih kurang 112.1. Jadi beza dia panjang dia lebih kurang dalam yang ni pendek 6.5 mm 6.5 mm. Tak boleh. Ni standard dia Ni standard dia halus je. Okey. Ni jari kelingking saja misai besar lagi besar daripada tu. Halus. Okey, dia guna untuk penjimatan lah. Kalau standard ni memang dia guna untuk penjimatan lah. Maknanya untuk fuel safe memang dia pakai yang ni lah. Halus. Tapi kalau untuk tebur memang kurang sesuai. Sebab tu tak boleh nak boost tinggi-tinggi. Nak bagi horsepower boleh bagi, tapi macam tu kebabung. Pecah. Okey. Nanti tahu-tahu root ke bawah. Aduh, kena modify lagi. Kena tunggu bahan lain. Tak sama kita buat custom lain. Okey, so selepas lepas beberapa hari yang kita test yang L15A ni, okey, dia punya panjang daripada L15Z. Okey. L15Z ni dia punya daripada enjin CRZ, lepas tu model-model enjin yang baru yang DOS. Okey. Kalau yang L15A dia punya enjin tu single cam, tak silap. Abang tu bola kalau silap, kalau salah, tolong komen dekat bawah perbetulkan Okey, so kita tengok L15A lagi panjang daripada L15Z Yang ni yang dah buka kita boleh tengok. Okey, kita boleh tengok daripada sini. Okey, ni yang L15Z, ni adalah L15A. Okey, so kita boleh tengok dari dalam ni. Okey. Okey, dah sama Boleh tak nampak tak? Panjang memang panjang. Beza banyak mm lah. Okey. So kita dah tahu. Nanti kita akan pasang lah ni. Okey. Dia punya force connecting rod. Lepas tu piston. Okey, piston ni cun tak? 73. Saya sama. Okey. Piston ni kita dah buat Kita buat compression ratio dia 9. Okey. So ni adalah piston asal dia. Okey. So kita tengok ni adalah asal dia. Okey. So ni adalah piston yang kita dah modify. Okey. Modify ni adalah seni art of performance. Okey. Art. Okey. So ni asal ni kita simpan lah, bagi owner simpan.
Okey, yang ni kita akan pasang nanti. Kita akan pasang macam ni lah. Okey. Okey, so ni kita dah pasang L15Z. Okey, nanti kita pasang. Okey, ni adalah yang forge punya. Yang ini standard dia. Kecil memang kecil gila, tapi kalau untuk horsepower 140, 150 ke bawah boleh support je. Tapi owner ni memang detail. Dia nak memang tukar barang forge dengan piston Nissan March. Okey. Ni adalah piston Nissan March kita buat balik. Kita buat balik jadi lagi low. Jadi sebab kita tak nak kacau head. Okey, kalau nak standardkan balik senang. Tak ada usik dia punya dia punya compression ratio. Okey. So ni adalah intake kelisa tak ada kena mengena dengan Honda. Okey. So tu saja untuk kali ni. Yang dah tengok tu dapat ilmu tu, share lah dekat orang lain. Lepas tu jangan lupalah nak subscribe channel YouTube turbo.com. Okey. Okey, itu saja untuk episod kali ni. Nanti kita akan pasang. Lepas tu kita akan hidupkan dengan kita akan buat turbo kit. Okey. Itu saja. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap Pak Abu. Okey, itu dia dah pasang dah pasang bos. Okey, so yang ni kita punya engine. Okey, engine ni adalah engine L15Z. Okey, so piston yang kita pakai piston Nissan March so kita fitting piston ni pun boleh tahan jugalah sebab piston dia offset dia besar lagi daripada yang Honda. Okey, so kita buat dia punya clearance. Lepas tu kita dah buat lah, masuk pun fit je ni kena running in juga ni. Okey, running in lah sekejap. Okey. So yang ni pun turun dalam 1.5 mm. Cun je. Okey, lepas tu kita pasang gasket metal. Head pakai asal. Ni pun memang dah low Memang low ni. Kita rasa dia punya compression ratio dalam 9 lah. Dia punya valve pocket pun dah buat. Okey, kalau VTEC on pun tak sangkut lah dua-dua. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, tinggal pasang je. Okey, so pasang kita akan jalan standard dulu, tengok tak ada problem baru kita teruskan dengan board head pun dah ready. Okey. Ini dengan ini. Okey, jom pasang. Dapat. Okey, kita ikat kunci dulu 30. Okey, lepas 30 kita kena ikat 130 Ni dia punya head lah. Okey.